Ya, assalamualaikum, Mael. Where are you, Mael? Grape farm. Ah, grape farm. Wah, tengok ni. Ah. Dah paruh habis ni. Ah. Paruh dah habis. Bu. Oi. Tengok ni. Mana mana? Ini ada shape sikit. Ah, this is perfect. Jap. Ah. Ni dekat mana? Dekat ni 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 ni. Ni nama tempat dia. Mualim Hortigard and Nursery Slim River Perak, ya. Yeah?